Nazira, ini ada budak baru, Aziz. Tolong letak dia dekat timbang. Okey, bos. Hai, kak. Hai. Siapa nama? Aziz, kak. Amboi. Asal lembut semacam. Kak, apa kurangnya? Keras. Apa ni, tak tolak? Coy! Alah, kak ni. Ria, ni budak baru Aziz. Tolong ajar dia timbang. Ajar betul-betul tau. Okey, Zira. Hai, Ria. Bye-bye. Wei Logesh, tolong budak baru tu Aziz susun biskut-biskut kat tepi tu asam-asam sekali. Hai adik manis, baru kiri je kat hari ini. Wow, mantap ke badan dia. Nyam. Ini jin pergi. Wow, coy. Wei Logesh, dia tak pernah tengok lagi.